Approach, Northwest 9 or 8 0 heavy with you 2100. Northwest 9 or 8 0
Don't sink. Don't sink. Don't sink. Don't sink. Don't sink. Approaching minimums. Minimums. 100. 50. 40. 30. 20. 10. 10. 10. 10. 10. Approaching minimums. Minimums. 100. 50. 40. 30. 20. 10. 10. 10. 10. 10. Minimums. 100. 50. 40. 30. 20. 10. 10. 10. 10. 10. 10.